بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita, iaitu Asmaul Husna, memahami tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana yang sudah kita ketahui bahawa nama Allah Subhanahu wa taala bilangannya tidak terhad, seperti mana yang selama ini kita ketahui ataupun mendapatkan beberapa informasi ataupun ilmu daripada orang lain bahawa nama Allah Subhanahu wa taala itu adalah 99. Memang telah disebutkan pada sebahagian pada sebahagian pandangan, ada yang menyebutkan nama Allah Subhanahu wa taala hanya terhad kepada 99 nama. Namun menurut jumhur ulama, nama Allah Subhanahu wa taala adalah tidak terhad, lebih daripada 99. Hal itu dinyatakan oleh oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam doanya, awista'sarta bihi fi ilmil ghaibi 'indak, iaitu nama yang kau simpan dalam ilmu ghaib. Bermakna nama Allah Subhanahu wa taala tidak hanya terhad kepada 99 nama, tetapi nama Allah Subhanahu wa taala lebih daripada itu. Adapun nama yang dimaksud dalam hadis Imam Bukhari, inna lillahi 99 mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala al-jannah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mempunyai 99 nama. Dalam hadis yang sahih ini disebutkan 99 nama. Tetapi maksud dalam hadis ni 99 nama tu bukan bermaksud nak hadkan nama Allah, nak bataskan nama Allah pada bilangan 99 nama. Tetapi di situ disebutkan man ahsaha, sesiapa yang menjaga, yang mengamalkan, yang menghafalkan, yang beramal dengan 99 nama tu, sama ada 99 nama itu ada dalam Al-Quran ataupun Sunnah, dakhalal jannah, dia akan masuk ke dalam surga. Tabarakar Rahman. Ikhwani wa akhwati fillah, azani Allah wa iyyakum. Insyaallah taala pada kesempatan kali ini kita akan sambung pelajaran kita, iaitu nama Allah Subhanahu wa taala yang ketiga, iaitu yang ketiga yang berapa ni? Yang keempat ya. Yang keempat, Ar-Rahmanur Rahim. Tengok ni, Ar-Rahmanur Rahim. Kita dah belajar tentang nama yang pertama, iaitu Allah. Kemudian yang kedua Ar-Rabb. Kemudian yang ketiga ialah Al-Wahid, Al-Ahad. Berarti sudah 4. Kemudian Ar-Rahman, Ar-Rahim, 5 dan 6. Ar-Rahmanur Rahim. Seperti mana tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau kita mendengar perkataan Ar-Rahman, Ar-Rahim, ini merupakan nama Allah Subhanahu wa taala yang paling banyak disebutkan dalam Al-Quran, selain daripada perkataan Allah dan Ar-Rabb. Ar-Rahman dan Ar-Rahim merupakan perkataan yang banyak disebutkan dalam Al-Quran. Bahkan Ar-Rahman sendiri ini, dari saking agungnya Allah menjadikannya sebagai nama surat. Kita nak tahu Ar-Rahman itu apa? Coba baca surah Ar-Rahman. Ar-Rahman itu ayat yang pertama. Yang kedua,
Allamal Quran. Siapa Ar-Rahman tu? Di antaranya Ar-Rahman adalah Allamal Quran, mengajarkan Al-Quran kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada kita. Mengajarkan Al-Quran ini termasuk daripada sifatul Rahman. Apa yang ayat yang ketiga? Allamahul bayan. Ar-Rahman allamal Quran, allamal insana ma lam ya'lam. Confirm ayat yang ketiga. Jangan ragu-ragu. Ar-Rahman allamal Quran, allamal insana ma lam allamahul bayan. Allahu akbar. Ini banyak versi ya. Jap. Ada tengok dulu. Takut ada yang cuma teka-teki. Macam Allahul bayan. Okey. Tapi macam confident semua ni jawapan dia. Okey, Ar-Rahman dia surah yang keberapa? 55. Okey, surah yang ke-55. Masya-Allah, tabarakar Rahman. Okey, tak apa. Okey, saya tak sentuh di situ sebab panjang nanti kalau berbicara tentang surah itu ya. Ada penjelasan lain ya. Tengok, ikuti tadabbur Al-Quran surah Ar-Rahman nanti. Kalau nak tahu lebih lanjut. Jadi Ar-Rahman Ar-Rahim. Ya. Saya nak ulang sedikit, Ar-Rahman Ar-Rahim. Bila kita mendengar dua nama ni, Ar-Rahman Ar-Rahim, sebetulnya dua nama ini maksudnya sama. Sebab dua perkataan ini diambil dari satu kata rahmatun. Rahmatun. Ni bahasa Arab rahmatun. Bahasa Melayu rahmatun ni kita baca rahmat. Ya, rahmat ataupun kasih sayang ataupun dia nama orang. Ada orang yang bernama Rahmat. Nah, Ar-Rahman dan Ar-Rahim ni diambil daripada perkataan rahmatun. Cuma dari segi arti Ar-Rahman ni lebih baligh, lebih luas, ya, lebih sangat daripada Ar-Rahim. Kedua-dua nama ni Ar-Rahman Ar-Rahim dalam bahasa Arab dia disebut sebagai sighat mubalaghah, bentuk kesangatan. Ar-Rahman yang sangat-sangat mengasihi, Ar-Rahim sangat-sangat mengasihi. Jadi dua nama ni tak ada beza sebetulnya. Keduanya sama-sama sighat mubalaghah, bentuk kesangatan. Cuma para ulama membezakan ni. Ada yang menyamakan, ada yang membezakan. Ar-Rahman Ar-Rahim, Ar-Rahman ni lebih luas, lebih besar, lebih sangat daripada Ar-Rahim. Sehingga mereka mengatakan bahawa Ar-Rahman ni khusus kepada semua makhluk. Manusia, orang kafir, orang beriman, musyrik masuk dalam Ar-Rahman ni. Mereka mendapatkan harta kehidupan, mereka makan, minum, tidur, semua mereka dapatkan, termasuk kepada Ar-Rahman. Cuman Ar-Rahim ni dia nanti rahmat yang diberikan kepada orang-orang yang beriman. Termasuk Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik dan hidayah kepada agama Islam. Ini termasuk dalam Ar-Rahim. Kalau orang-orang kafir, orang-orang selain Islam tidak termasuk ataupun tidak mendapatkan rahmat dalam Ar-Rahim. Ini dikhususkan kepada orang-orang yang beriman saja. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, coba kita tengok sambungan dia pada muka surat yang kita berhenti 19 ya. 19. Okey, 19. Okey. Coba perhatikan di sini. Muka surat 19, paragraf yang ke 1 2 3 4, paragraf yang keempat. Rahmat Allah Subhanahu wa taala tidak sama dengan rahmat makhluknya. Rahmatnya meliputi segala sesuatu. Okey, kalau kita bicara tentang belas kasihan manusia ni, kita tidak dapat menafikan bahawa semua daripada kita mempunyai sifat ar-rahmat. Sifat ar-rahmat. Manusia, haiwan, haiwan, benda-benda lain memiliki sifat ar-rahmat. Apatah lagi Allah Subhanahu wa taala. Rahmat yang kita miliki ni datang daripada rahmat Ar-Rahim ni. Kita berkasih sayang satu sama lain, kita memberikan makan, memberikan nikmat, memberikan pertolongan kepada Allah Subhanahu, kepada orang-orang lain, kepada tetangga kita, jiran kita. Ini kita dapatkan daripada rahmat Ar-Rahman Ar-Rahim. Kata Allah Subhanahu wa taala, Rabbana wasi'at kulla syai'. Bahwasanya rahmatku ni mencakupi segala sesuatu. Jadi apa yang kita dapatkan di dunia ni, termasuk kekayaan,
termasuk makanan, termasuk harta, keturunan, zuriat, semuanya daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita boleh bergerak jalan ke mana-mana, datang ke yayasan taklim belajar ni daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Makanya dari itu kita mesti syukuri. Alhamdulillahirabbil alamin. Setiap minit, setiap detik kita mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Cuma kadang-kadang tidak sedar. Karena dia tidak berbentuk ringgit ataupun dolar. Kalau dia sudah berbentuk dolar ataupun ringgit, alhamdulillah. Contoh kata ada orang bagi dia, tiba-tiba ada beri rezeki, beri sedekah kepada dia, 10,000, Masya Allah, alhamdulillah. Diulangi, alhamdulillah. Bahkan diulangi sampai 15 kali, 100 kali. Tapi kalau dia cuma diberi kesehatan, dia macam tak bersyukur. Lupa. Kecuali dia kalau mau solat, baru dia baca Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin, kan? Jadi semua apa yang kita dapatkan, hatta sakit, perhatikan, sakit itu adalah rahmat. Apa buktinya? Disebutkan dalam hadis, kalau tak silap ini anda baca dalam mana dulu ya. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Sakit ini adalah penghapus dosa. Baginda Nabi SAW bersabda, Sa'atul amrad yudhibna sa'atil khataya. Masa-masa sakit ni, dia akan menghilangkan sa'atul khataya, dosa-dosa yang pernah dia lakukan. Jadi pada hakikatnya sakit yang kita dapat, tapi jangan kita minta sakit. Sebab kita minta rahmat, tak perlu. Tak perlu. Kita hanya menerima rahmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala berupa sakit tu, tak apa. Kita boleh cakap innalillahi wa inna ilaihi raji'un, dia bersabar dengan sakitnya. Mungkin Allah Subhanahu wa taala memberikan sakit kepada kita, dia nak cabar keimanan kita. Nak tengok sejauh mana kita boleh menerima cubaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita bersabar. Sa'atul amrad yudhibna sa'atul khataya. Nah, tengok ni dalam ayat yang yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mu'min ayat yang ke-23, ayat yang ke-7. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Yang bermaksud, ya Tuhan kami, rahmat dan ilmu Engkau meliputi segala sesuatu. Jadi apa yang kita dapatkan di dunia ini merupakan nikmat Allah Subhanahu wa taala. Sehingga malaikat ini kagum dengan mengatakan Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Ini malaikat ni. Padahal malaikat itu hanya diberikan apa ya? Disuruh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak sama dengan kita. Kita diberikan diperintahkan untuk beribadah, diberikan untuk mencari ilmu, diberikan kesempatan untuk mencari harta, bersenang-senang, ya, bersuami, beristri, tidur. Namun malaikat mereka ditugaskan hanya menyampaikan perintah Allah. Berzikir, tawaf. Tapi mereka sangat mengagumi rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mereka kata, Rabbana, wahai Tuhan kami, wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Rahmat dan ilmu Engkau ni meliputi segala sesuatu. Tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya ada 3 cerita, 3 kisah. Semoga cerita ini tidak tidak menjadikan antum semua ini mengantuk. Kadang-kadang orang mendengar cerita dia mengantuk. Dari saking sedapnya, dia terhanyut dengan cerita ni. Ini berkaitan dengan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Ini berdasarkan riwayat hadis yang sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Hadis yang pertama saya nak cerita. Ini dari saking luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Okey, sebelum ana sentuh kepada kisah ni, saya nak sentuh di antara contoh rahmat Allah Subhanahu wa taala yang paling besar. Okey, kalau kita boleh agak-agaklah. Apakah rahmat Allah Subhanahu wa taala yang paling besar yang kita dapatkan selama ini? Kira-kira apa? Okey, iman. Yes, betul. Lagi? Yes, Islam dengan iman ada masuk dalam satu tu, iman dan Islam. Cuba bayangkan ya. Kalau kita tidak menjadi orang Islam dan beriman, apa nasib kita nanti di yaumil qiyamah? Neraka selama-lamanya. Tengok non-kufar tu, mereka kaya sekarang, semua teknologi, dunia, ekonomi mereka kuasai. Mereka bersenang-senang sekarang. Cuma nanti di yaumil akhir, di yaumil qiyamah, mereka akan merasakan betapa pedihnya Allah, siksa Allah Subhanahu wa taala. Siksa neraka selama-lamanya. Siksa neraka bukan hanya satu macam, berjenis-jenis siksaan. La haula wala quwwata illa billah.
Oleh kerana itu kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat terbesar, rahmat terbesar adalah kita orang-orang Melayu ni Nusantara dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi orang-orang Islam, orang-orang yang beriman. Tengok ni. Di antara rahmat Allah Subhanahu wa taala yang paling besar lagi adalah memberikan keampunan kepada hamba-hambanya. Ini paling besar. Paling besar. Okey, tengok ni di sini ya. Cuba perhatikan dalam surah Al-Baqarah. Tengok ya. Ni. Ini sangat menarik ayat ni. Okey, jap sini. Tengok. Di antara rahmat Allah Subhanahu wa taala. وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَنْ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Dapat tak? Tak dapat ya? Jap. Kebetulan ayat ni saya hafal. Fa'alu fahishatan. Fa'alu fahishatan. Fahishatan. Okay. Yes, I got it. Okay. Ini lain yang keluar. Okay, sabar ya. Aw zalamu anfusahum. Aw zalamu. Okay. Naam. Okay, sila surah Ali Imran ayat yang ke-135 sehingga 136. Ini kalau kita berbicara tentang keluasan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tengok tu. Dapat tak? Dapat ya? Ayat yang ke-135 sehingga ayat yang ke-136. Ini ayat ni selain dia membicarakan tentang keampunan Allah Subhanahu wa taala, dia juga membicarakan tentang rahmat Allah. Okey. Ayat yang ke-135. Siapa yang mau membaca? Siapa yang nak satu huruf 10 kebaikan? Ataupun siapa yang nak satu huruf RM10? Mana? Nak pilih yang mana? Nak 10 kebaikan ke ataupun satu huruf RM10? Kalau dibagi satu huruf RM10, insya-Allah baca semua. Tak ada yang tak nak baca, semua akan baca. Tapi kalau diberi pahala satu huruf 10 kebaikan, masih berfikir. Nak baca ke tak ya? Dia macam malu, takut salah, takut apa. Lelaki ada yang nak baca tak? Tak confident ya dalam kelas ya. Tapi kalau dalam bilik, seorang confident sangat. Baca bukan dengan torenom. Tapi kalau dalam kelas, okey. Okey. Tak ada. Ada yang nak baca? Okey, coba. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Sambung. Ulaika جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. InsyaAllah, tabarakallah. Tengok ni. Apa maksud dia? Ayat yang ke-135 ni. Sesiapa yang mengerjakan perkara dosa, iaitu perkara keji. Ada ulama yang mentafsirkan ini adalah zina. Ada yang mengatakan ini pelbagai dosa besar. Au zalamu anfusahum, ataupun dia menganiaya dirinya, berbuat zalim kepada dirinya. Zakarullaha, lepas tu dia ingat Allah. Fastaghfaru, lepas tu dia meminta ampun kepada Allah. Lidzunubihim, atas dosa-dosa dia. Wa may yaghfiru dzunuba illallah, dan tiada yang dapat menghapuskan dosa illallah kecuali Allah. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, dan dia tidak lagi meneruskan ataupun kembali melakukan apa yang dia perbuat dan dia mengetahuinya. Tengok tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dalam ayat ini nak ceritakan orang yang berbuat jahat, melakukan dosa apa saja. Fahisha di sini kata ulama ada yang menafsirkan zina. Zina.
Bayangkan zina. Zina adalah dosa besar. Lepas zina, lepas dia melakukan kejahatan, dosa, dia terus ingat kepada Allah. Ya Allah, astaghfirullahaladzim. Dia meminta ampun kepada Allah, taubat kepada Allah. Apa balasan dia? Tengok ni. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Taubat dia, taubat dia langsung diterima oleh Allah Subhanahu wa taala ketika itu. Mana tengok ni. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Balasan bagi dia yang pertama maghfiratun min rabbihim, yaitu keampunan daripada Tuhannya. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ya, sebesar apapun dosa-dosa kita, langit dan bumi penuh dengan dosa kita minta ampun kepada Allah, taubat kepada Allah, ketika itu dosa kita akan diampuni. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala Ar-Rahman Ar-Rahim, Maha mengasihani. Bahkan Allah Subhanahu wa taala suka mengampuni dosa. Kalau kita minta maaf kepada Allah, dia terus bagi kita kemaafan. Beza dengan kita. Kalau kita ada kesalahan dengan orang lain, dia nak minta maaf kepada kita, mungkin kita akan berfikir dulu. Kejap. Dia mungkin, saya minta maaf ya. Semalam saya dah mengkongsikan, menyebarluaskan tentang keburukan kamu. Saya minta maaf sekarang. Mungkin dia akan bertanya, keburukan apa tu? Cerita dulu, apa ni? Keburukan yang mana ni? Kejahatan apa yang kau dah sebarluaskan? Semalam aku kata bahawa kamu ini adalah orang kedekut. Kalau dipinjam uangnya kamu tak nak bagi ini dan sebagainya. Okeylah, tak apalah. Saya maafkan. Padahal dia berat untuk memaafkan. Hakikatnya dia berat nak memaafkan. Dia dah menyebarkan keburukan orang lain. Tapi Allah Subhanahu wa taala apabila diminta maaf, kita minta maaf langsung kepada Allah, dia terus memberikan maaf. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim. Bukan hanya diberikan maaf oleh Allah. Tengok ni, ada terusan dia. Dari saking rahmatnya Allah Subhanahu wa taala begitu luas, wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Yang pertama diberikan keampunan orang yang bertaubat tadi, yang kedua diberikan jannat, kebun-kebun syurga. Ini Allah Subhanahu wa taala tak kata jannatun, tak, jannatun. Ini dalam bentuk jamak, jannatun, kebun-kebun syurga ataupun syurga-syurga. Tajri min tahtiha al-anhar, di mana surga itu di bawahnya mengalir sungai-sungai. La haula wala quwwata illa. Ini balasan bagi orang yang bertaubat, bagi orang yang beristighfar kepada Allah. Yang pertama diberikan keampunan, yang kedua dia akan diberikan surga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Di antaranya sungai-sungai yang disebutkan dalam Al-Quran, sungai-sungai surga, yang pertama ada sungai madu. Tapi ini bukan madu dunia. Madu dunia ada dua. Madu yang pertama ni dapat menyembuhkan penyakit. Kalau madu yang kedua ni dapat mendatangkan penyakit. Ni, Masya Allah, ni lelaki senyum-senyum. Tengok ni, Masya Allah. Sungai madu, tuan-tuan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, sungai susu. Masya Allah. Yang ketiga, sungai air yang tak pernah berubah rasa dia, lezat. Yang keempat adalah sungai khamar. Sungai yang Kalau di surga tidak ada orang lagi mabuk. Tapi kalau di dunia minum khamar terus mabuk. Orang yang minum khamar di dunia, maka dia tidak akan pernah diberikan minum khamar di dalam surga. Ini tengok ni, Masya Allah. Ini dari saking luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dia diberikan keampunan, dia diberikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cara apa? Minta maaf je. Minta maaf terus tu taubat. Cukup. Ya, tentunya juga mengerjakan perkara-perkara yang lain yang wajib, solat, zakat, puasa. Tidak hanya cukup bertaubat ataupun istighfar lepas tu dia tak solat. Ini jangan, tak boleh. Tak boleh. Saya dah taubat dah. Ataupun dia berjanji, okey, saya tak apalah, saya masih muda lagi, umur saya masih 16, umur saya masih 25, tak apa ya. Saya tak perlu solat dulu, tanggalkan dulu solat, tak perlu puasa. Nanti kalau ada mau mati, saya bawa istighfar, baru taubat. Ya, kalau umur kau panjang. Kalau kamu terus mati, tiba-tiba kamu pergi kedai, ya, lepas tu di jalan kau dapat aksiden terus mati, apa yang berlaku? Apa jadinya?
Makanya tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala sangat rahman, mengasihani. Apa yang kita dapatkan nikmat ni, detik per detik, jam per jam, menit per menit, itu tidak lain daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Kita ni sedang memandang ni, dan saya sedang menggerakkan tangan ni, min rahmatillah. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Jika kamu menghitung nikmat-nikmat Allah di dunia ni di dunia. Nikmat Allah di dunia ni cuma satu jenis saja. Sedangkan 99 disimpan, akan diberikan di akhirat nanti kepada orang-orang yang beriman. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Engkau tidak akan mampu. Coba bayangkan, hitung apa nikmat yang kita dah ada ni. Dah dapatkan banyak tuan-tuan pertolongan Allah Subhanahu wa taala, disembuhkan sakit, diberikan ini, diberikan harta, diberikan keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, tabarak warahmat. Tengok ni. Bahkan disebutkan, tengok peranggan di bawah tu. Allah Subhanahu wa taala sangat berkasih sayang kepada para hambanya, menjaga dan melindungi mereka dari segala perbuatan yang buruk dan mengingatkan mereka agar menjauhi perbuatan dosa. Dia tidak mahu hambanya berada dalam kesesatan dan kebinasaan. Dia tidak mahu jika mereka mendapatkan azab sama ada di dunia maupun di akhirat. Sungguh besar kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, mengasihani mereka melebihi kasih sayang seorang ibu kepada anaknya. La haula wala quwwata illa billah. Kalau kita tanya siapa yang paling sayang kepada anak, jawabannya adalah ibu, bukan bapa. Pasti ibu. Makanya oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya oleh sahabat, siapa yang lebih berhak aku cintai, aku taati, maka jawaban baginda adalah ummuka kan. Sampai 3 kali ke 4 kali? 3 kali kan. Kenapa baginda menjawab ummuk? Karena ibu yang merawat, yang menyusui, yang memberikan makan, yang mendidik. Adapun father, dia cuma mencari nafkah. Kalau kita tengok antara ibu dan bapa yang paling banyak bertanggungjawab ataupun mendidik ataupun membesarkan anak itu adalah ibu. Tengok ni, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ni. Tengok ni, ini adalah sebuah hadis yang paling bagus ni. Tengok, menceritakan bagaimana besarnya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Sehingga tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau kita tengok dalam Al-Quran ni, banyak Allah Subhanahu wa taala memberikan peringatan kepada kita supaya takut kepada neraka. Banyak. Wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijarah uiddat lil kafirin. Takutlah kamu kepada neraka yang bakar, yang apa tu? Bahan bakarnya adalah an-nas wal hijarah. Manusia dan batu. Macam mana manusia boleh jadi bahan bakar? Kalau di dunia yang bahan bakar adalah minyak. Betul tak? Minyak ataupun kayu. Tetapi di akhirat, an-nasu wal hijar, batu. Batu kalau dipanaskan, la haula wala quwwata illa billah, memang sangat panas. Tengok kalau batu terkena matahari, terik matahari di atasmu, lepas tu dia ada batu, kita sentuh batu, dah panas dah. Apalagi apatah lagi kalau dia dibakar dengan api, lagi panas. Bahkan kalau daging diletakkan di batu yang telah dibakar tu, dia akan masak. Bagaimana nanti panasnya batu di neraka? Waliyadzubillahi ta'ala. Semoga kita diselamatkan. Ini kenapa Allah Subhanahu wa ta'ala mengatakan kepada kita, takutlah kamu kepada api neraka. Kata baginda, ittaqun nar walau bisyikki tamrah. Takutlah kamu kepada neraka walaupun kamu dengan bersedekah sebiji kurma. Sebab sedekah dapat menyelamatkan kita daripada neraka. Tengok ni. Ini besarnya kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Umar menceritakan, tengok ni. Qadima 'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam sabyun fa idza mar'atun min as-sabyi qad tahlubu sadyaha tasqi idza wajadat sabiyan fi as-sabyi أخذته فألصقته ببطنها وأرضعته فقال لنا النبي صلى الله عليه وسلم أترون هذه طارحة ولدها في النار؟ قلنا لا وهي تقدر
ala alla tatrahu faqala lallahu arhamu bi'ibadihi min hadhihi biwaladiha. Apa maksud dia? Tengok ni maksudnya. Nabi SAW kedatangan rombongan tawanan perang. Tengok ni. Di tengah-tengah rombongan itu ada seorang ibu yang sedang mencari bayinya. Tiba-tiba di pertengahan tu, di sekeliling tawanan tu, ada seorang ibu lagi mencari bayinya yang hilang. Tatkala dia berjaya menemukan bayinya, tengok ni. Macam mana kondisi seorang ibu, keadaan seorang ibu apabila dia hilang anaknya. Dia tergila, macam gila lah. Setengah mati, setengah gila. Bayangkan kalau kita ada anak lalu dia hilang, ataupun dicuri oleh orang, ataupun waliyadzubillahi ta'ala, terjadi sesuatu kepada anak kita. Masya Allah, susahnya, betapa susah kita. Sebab kita sayang kepada anak kita. Maka dia pun memeluknya erat-erat ke tubuhnya dan menyusuinya. Lepas anak itu dijumpai, ditemukan, anak itu dipeluk dengan erat-erat, menunjukkan dia sangat berkasih sayang. Tidak mau anaknya mati, tidak mau anaknya hilang. Lalu dia disusuinya, kasih sayang, diberi makan. Nabi SAW bertanya kepada kami. Lalu sahabat ni dan baginda yang melihat orang tadi bertanya kepada para sahabat. Kata baginda Nabi SAW, apakah menurut kamu ibu ini akan tega melemparkan anaknya ke dalam kobaran api? Apa jawab sahabat? Tidak mungkin. Wahai Rasulullah, tidak mungkin seorang ibu akan melemparkan anaknya ke api. Tak mungkin. Mungkin. Tak mungkin sekali. Kecuali dia adalah gila. Kalau dia ingatan sudah hilang, mungkin dia akan berbuat pelbagai hal lah. Sementara dia sanggup untuk mencegah bayinya terlempar ke dalamnya, maka baginda bersabda, tengok ni, sungguh Allah lebih sayang kepada hamba-hambanya daripada ibu ini kepada anaknya. Sekarang siapa yang dapat mengalahkan kasih sayang seorang ibu kepadanya? Tak ada. Saya yakin tak ada. Kalau kita ditanya, adakah kita menyayangi anak-anak kita? Pasti jawabannya iya. Terutama apabila ibu-ibu ditanya dengan soalan demikian, pasti akan menjawab, iya, kami sangat menyayangi. Kami tidak mau anak-anak kita celaka. Kami mau anak-anak kita selamat, berjaya, menjadi orang-orang yang berjaya dunia akhirat. Tengok, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala lebih sayang lagi kepada hambanya daripada sayangnya seorang ibu kepada anak. Itulah tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, mengapa kita dalam Al-Quran dan dalam hadis disuruh bertakwa, disuruh takut, disuruh solat, disuruh zakat, disuruh puasa, disuruh belajar, disuruh mencari ilmu meskipun kita mengantuk. Betul, apa? Tetap mendapat pahala insya-Allah ta'ala. Yang penting dapat hadir ke dalam majlis. Itu. Sebab Allah Subhanahu wa ta'ala tak nak kita ni binasa nanti. Macam mana nasib kita kalau binasa di yaumil qiyamah? Yaumil qiyamah? La haula wala quwwata illa billah. Makanya tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kita datang ke majlis ni, inilah bekal yang akan kita bawa nanti ke yaumil qiyamah. Meskipun kita malas pukul 3 ni sebetulnya kita rehat lah. Kita rehat, tengok status WhatsApp ataupun medsos kan. Nak seimbang ataupun nak makan, nak tidur, nak duduk di atas kursi. Tapi kita Masya Allah pukul 3 masih lagi hadir ke dalam majlis. La haula wala quwwata illa billah. Inilah bekal yang akan kita bawa nanti ke yaumil qiyamah. Mungkin bekalan ini akan menyelamatkan kita nanti di akhirat. Banyak cara. La haula wala quwwata illa billah. Tengok ni. Saya nak cerita ada 3 kisah ni disebutkan ni di antara keluasan keluasan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini menarik. Ini panjang hadisnya Tapi tak apa, saya nak sebutkan translationnya. Saya tak perlu baca bahasa Arab. Nanti kalau dia baca tak cukup waktunya. Baik. Di antara rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullahu ta'ala. Tengok ni. Hadis dia. Ni ada cerita ni. Nanti di yaumil qiyamah
ada seorang lelaki yang paling last sekali masuk surga. Paling last sekali masuk surga ni. Lelaki ni. Siapakah dia? Tengok dia. Ibn Mas'ud meriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Tengok, dengarkan ni. Tapi kita jangan berharaplah supaya kita sama dengan orang ini. Tak. Jangan. Ini orang yang sekali, paling last sekali masuk surga. Kita berharap kepada Allah supaya kita masuk paling awal ke surga. Amin ya Rabb. Jangan putus asa meskipun kita bukan sahabat, bukan tabi'in, bukan ulama. Jangan berharap. Jangan putus asa. Berharap supaya kita dimasukkan ke dalam syurga bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam secepat sekedip mata. Sini sekedip ya. Sekelip lah. Macam mana masuk surga sekelip mata? Kita kedipkan mata ke atas. Langsung ke surga. La haula wala quwwata illa billah. Jangan kita minta kepada Allah masuk surga dengan cara merangkak. Bahaya tu. Kalau masuk surga dengan cara merangkak, kena merangkak di atas besi yang berduri. Minimum kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala masuk surga secepat-cepatnya. Kalau tanpa hisab, wallahu taala alam. Yang tanpa hisab tu mungkin dia agak sulit lah. Tapi jangan putus asa. Minta kepada, sebab orang yang masuk surga itu tanpa hisab ada berapa orang? Bilangan dia 70,000. Tapi dalam riwayat lain setiap orang membawa 70,000 orang lagi. Dalam riwayat lain. Jangan putus asa lah meskipun 70,000 orang. Okey, tak apa. Kita sambung dulu. Ni. Orang yang kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang terakhir kali masuk surga adalah seorang lelaki. Tengok ni. Berarti perempuan ni tak termasuklah. Seorang lelaki. Kita lelaki ya. Mungkin perempuan dah masuk semua surga pun. Tapi semoga bukan kita lah. Sebab di sini dibuatkan rajulun, lelaki. Bukan nisaun, bukan perempuan. Kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia terkadang berjalan, terkadang tersungkur. Tersungkur tu maksudnya dia jatuh ke besi tu, mau jatuh ke neraka, tapi tak sampai jatuh. Tersungkur. Tengok ni. Dan terkadang api neraka menjilatnya. Kadang dia terkena jilatan api neraka. Kita tak bayangkan, tak tahu macam mana jilatan api neraka. Semoga kita diselamatkan. Tengok ni. Ketika dia telah melewatinya, melewati jilatan api itu, maka dia menoleh ke api itu seraya dia berkata, dia menoleh ke belakang api. Dan dia berkata, Maha suci Allah yang telah menyelamatkanku darimu. Allah telah memberikan sesuatu kepadaku yang mana dia tidak pernah memberikannya kepada orang yang awal dan akhir. Dia bersyukur kepada Allah karena telah diselamatkan daripada semburan api tadi. Termasuk daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebetulnya dia nak dijatuhkan ke dalam api itu, tapi Allah Subhanahu wa taala masih selamatkan dia. Ini termasuk daripada rahmat. Okey, sambung dulu. Ini seronok cerita ni, bagus ni. Tapi jangan tidur ya. Okey. Allah telah memberikan sesuatu kepadaku yang mana dia tidak pernah memberikannya kepada orang yang awal dan akhir. Okey, lepas tu lalu ada sebuah pohon diangkatkan kepadanya. Tiba-tiba ada pohon diangkatkan, ya, didekatkan kepada dia. Ada pohon di depannya, ya, tiba-tiba pohon itu berdiri. Okey. Lalu dia berkata, orang tadi bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia meminta kepada Allah ni. Ini di akhirat ya, bukan di dunia. Wahai Rabbku, dekatkanlah kepadaku pohon ini agar aku dapat bernaung dengan naungannya dan minum airnya. Dia minta kepada Allah ni supaya pohon itu didekatkan kepadanya. Ya Allah, dekatkan kepadaku pohon ni agar aku dapat bernaung di bawahnya. Bermakna di atas api neraka itu very very hot. Mungkin terpanas ya. The hottest. Tak boleh bayangkan. Ini sikit-sikit campurlah dengan bahasa putih.
Saya berusaha untuk confident sebetulnya ya. Okey. Tapi kalau bahasa Arab okey, saya boleh lah. Tapi kalau bahasa Inggeris okey. Try to confident je. Okey. Dia minta, wahai Allah, dekatkan pokok ni kepadaku. Aku nak bernaung, aku mau minum airnya. Jadi air itu jadi pokok itu mengeluarkan air. Apa kata Allah Subhanahu wa taala ni, tengok. Wahai anak Adam. Wahai anak Adam. Kalau namanya Muhammad, wahai Muhammad. Semoga nama-nama kita ni tak ada di sinilah. Wahai anak Adam, boleh jadi jika aku memberikannya kepada kamu, maka kamu akan meminta yang lain kepadaku. Kalau kau minta pokok ni nanti, mungkin kamu akan minta yang lain nanti kalau aku berikan pokok ni. Apa kata orang tersebut? Maka dia menjawab, tidak wahai Rabbku, tak wahai Rabbku, aku minta pokok ni je. Dekatkan kepadaku. Aku nak bernaung, aku nak minum airnya. Aku tak nak minta lain. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Lalu dia lalu dia berjanji kepada Allah untuk tidak minta selain itu. Sedangkan Rabbnya memberikan uzur kepadanya kerana dia melihat sesuatu yang dia pasti tidak dapat menahannya. Karena Allah Subhanahu wa taala dah tak tega ni dengan orang ni, maka lalu pohon tersebut didekatkan kepadanya. Pohon ni didekatkan kepada orang ni. Padahal jelas-jelas orang ni adalah berdosa. Kalau Allah Subhanahu wa taala mahu, dia langsung dijatuhkan ke dalam neraka tersebut. Cuma Allah Subhanahu wa taala nak bagi ujian dia. Nak bagi ujian kepada dia. Jadi didekatkan pokok tersebut, lalu dia berlindung pada naungannya dan minum airnya. Minum ni. Dia berlindung di bawah pokok tersebut dan minum. Bermakna dia mendapatkan nikmat Allah Subhanahu wa taala di atas sirat. Ini salah satu dari kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Tapi ini termasuk kepada Ar-Rahim. Nih. Bukan Ar-Rahman. Ini termasuk kepada Ar-Rahim. Pertolongan Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada orang yang beriman tetapi dia berdosa. Tak termasuk Ar-Rahman, Ar-Rahim. Masih lagi panjang sambungan dia ya. Saya baca. Baik. Lepas dia minum, kemudian diangkatlah sebuah pohon lain yang lebih bagus daripada yang pertama. Allah Ta'ala ni nak coba ni. Dia akan minta lagi ke tak ni? Tiba-tiba Allah Subhanahu wa taala angkat satu pokok lagi yang lebih bagus, yang lebih indah. Dan juga ada airnya. Melihat pokok yang baru ni, apa yang dilakukan orang tadi? Tengok ni. Okey. Kemudian orang itu berkata, ternyata dia ingkar janji ya. Tadi dia dah berjanji tidak mau minta yang lain. Cuma dia karena melihat sesuatu yang lebih cantik, yang lebih bagus, dia minta lagi. Macam kita lah di dunia. Lebih kurang sama lah. Ya Allah, berikanlah aku rumah. Diberikan rumah, lepas tu, ya Allah, berikanlah aku kereta. Diberikanlah kereta Proton. Lepas tu berikan kereta. Ya Allah, aku nak kereta BMW. Lepas tu diberikan kereta BMW, dia minta Mercy pula. Lepas tu dia minta kapal terbang pula. Macam tu lah. Lebih kurang semua. Sebab ini adalah sifat manusia. Tengok ni. Dia minta lagi kepada Allah. Tengok ni. Masya Allah, tabaraka rahman. Allah begitu dermawan ya. Allah begitu dermawan. Maka dia berkata, wahai Rabbku, dekatkanlah pohon ini kepadaku agar aku dapat minum dari airnya dan berlindung dengan naungannya. Ya Allah, dekatkan lagi pohon ini. Aku nak berteduh, nak bernaung di bawahnya. Aku nak minum airnya. La haula wala quwata illa billah. Dia ingkar janji ya. Maka Allah Subhanahu wa taala berkata, wahai anak Adam, bukankah kamu telah berjanji kepadaku untuk tidak meminta selainnya? Kamu dah janji tadi, tak nak minta lagi. Kenapa kamu sekarang minta lagi? Tapi Allah Subhanahu wa taala tetap memberinya. Beza dengan kita. Kalau kita bagi orang datang kepada kita minta nak duit RM10, okey, mungkin kita akan bagi. Okey, RM10. Tapi jangan minta lagi ya. Lepas tu 10 minit kemudian dia minta lagi. Cik, boleh tak bagi RM10 lagi? RM10 lagi. Tadi aku sudah bagi. Mungkin dia akan tak menjawab seperti itu. Tapi beza dengan Allah Subhanahu wa taala. Tengok ni.
Boleh jadi kalau aku mendekatkannya kepada kamu, niscaya kamu meminta hal lainnya. Lalu dia berjanji untuk tidak meminta kepada Allah selain itu. Dia berjanji lagi. Wahai Rabb, kalau kau bagi lagi pokok ni yang bagus ni, yang baru ni, aku tak nak minta lagi. Ini final. Last. Janjiku kepada engkau. Aku tak nak minta lagi. Lepas tu apa kata Allah? Lalu Allah mendekatkan pokok tersebut untuknya sehingga dia dapat berlindung dengan naungannya dan minum dari airnya. Ini berapa kali dah? 2 kali kan? 2 kali ini. 2 kali tetap diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dari saking luasnya rahmat Ar-Rahim kepada hamba-hambanya di akhirat. La haula wala quwwata illa billah. Lepas tu lalu Allah mendekatkan pohon tersebut untuknya sehingga dia dapat berlindung dengan naungannya dan minum dari airnya. Kemudian pohon lainnya diangkat untuknya di sisi pintu surga. Ini pokok yang ketiga ni. Ini pokok yang paling mahal dah sekarang. Allah Subhanahu wa taala membagi dia cabaran lagi. Orang ni akan minta ke tidak. Kalau aku bagi pohon yang dekat dengan surga. Masya Allah. Kalau pohon dah dekat dengan surga, ni satu langkah lagi dia nak masuk surga ni. Tengok apa ni? Okey, tengok ni. Apa kata ni? Lalu dia berkata, orangnya tadi berkata kepada Allah, wahai Rabbku, dia minta lagi ni. Dekatkanlah kepadaku pohon ini agar aku dapat berlindung dengan naungannya dan minum dari airnya. Aku tidak akan meminta kepadamu hal lainnya. Ya Allah, ini dah 3 kali dah berjanji ya. Tapi dia ingkar dengan janji dia. Tapi ini nanti di akhirat lah, bukan di dunia ya, di akhirat. Kalau kita ingkar janji di dunia, maka kita wajib membayar kafarah. Nazar kan? Nazar. Tapi ni tengok ni. Apa jawaban Allah? Wahai anak Adam, bukankah kamu berjanji kepadaku untuk tidak meminta selainnya? Dia menjawab, ya. Memang benar wahai Rabbku. Kali ini aku tidak akan meminta kepadamu selainnya. Okey, saya tahu Tuhanku. Ana tahu, ana faham Rabbku. Untuk 3 kali ni aku tidak mau minta yang lain. Yang penting ketiga ni, pokok yang ketiga yang dekat dengan surga ni, dekatkan dengan aku supaya aku bernaung di bawahnya dan aku minum airnya lagi. Ini permintaan yang terakhir lah. Tengok ni. Maka apa jawaban Allah Subhanahu wa taala? Lalu Allah Subhanahu wa taala mendekatkannya darinya. Ketika Allah mendekatkannya darinya, maka dia mendengar suara penduduk surga. Tatkala orang ini didekatkan ke surga, ke pohon tersebut, ternyata dia mendengar orang-orang lagi berbincang-bincang, lagi berbual-bual, lagi apa istilah dia kalau sekarang duduk dalam kedai sambil minum-minum kopi, sembang-sembang ataupun borak. Ngobrol bahasa kerennya, bahasa seberang ngobrol lah. Dia mendengar ahli surga sedang bersembang. Masya Allah tabaraka rahman. Dia semakin tertarik karena mendengar dari dalam surga suara-suara ahli surga. Lalu dia berkata, wahai Rabbku, masukkanlah aku kepadanya. Dah 3 kali tadi ya berjanji kepada Allah. Kalau dia didekatkan dengan pokok itu tak nak minta lagi. Tapi keempat kalinya dia meminta untuk dimasukkan ke dalam surga. Karena mendengar ahli surga tengah berbincang-bincang, tengah berbual, tengah sembang, dia tertariklah hatinya. Macam mana dia itu boleh masuk ke dalam surga? Akhirnya dia minta kepada Allah, wahai Rabbku, masukkanlah aku ke dalam surga. Ini yang terakhir, memang last lah. Tak ada permintaan lain lah. Kalau sudah dimasukkan ke dalam surga, tak ada cerita panas, tak ada cerita haus, dahaga, tak ada lah. Semua nikmat akan didapatkan di dalam surga. Lepas tu kata Allah Subhanahu wa taala, wahai anak Adam. Wahai anak Adam, apa yang boleh membuatmu tidak meminta lagi kepadaku? Ni tengok ni.
Apakah kamu rela bila aku memberikan dunia dan seisinya bersamanya? Jadi kata Allah, apakah yang membuat kamu ini supaya kamu tidak minta lagi selain daripada ini? Kalau aku bagi kau dunia dan seisinya, mau tak? Kamu jangan minta syurga, tapi aku bagi dunia dan seisinya, mau tak? Asalkan kamu jangan minta lagi, kata Allah Subhanahu wa taala. Apa jawaban orang tersebut? Inilah jawaban ni yang membuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sahabat tertawa. Gara-gara perkataan ini Allah dibuat tertawa, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam juga tertawa, sahabat juga tertawa. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala, asalkan kamu tidak minta yang lain, aku beri kamu dunia dan seisinya. Mau tak? Tapi jangan minta lagi. Kata Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa? Jawaban orang tersebut? Dia menjawab, wahai Rabbku, adakah engkau memperolok-olokku? Karena dia mau diberikan dunia, bukan surga. Padahal engkau adalah Rabbul Alamin. Jadi maksudnya, wahai Rabbku, adakah engkau ini bergurau nak beri aku dunia dan isinya? Padahal engkau adalah Rabbul Alamin, yang menciptakan aku, yang memberi nikmat kepadaku, yang menyelamatkan aku. Aku nak surga itu, tak mau dunia. Jadi perkataan, adakah engkau memperolok-olok aku? Adakah engkau bersunda gurau? Adakah engkau bergurau dengan aku, wahai Allah? Inilah yang membuat Allah Subhanahu wa taala tertawa. Dia tak mau. Tuhan, jangan kau bergurau lah, tolonglah, aku ni sekarang sedang kepanasan. Lebih kurangnya macam itulah kalau diterjemahkan secara bebas. Janganlah bergurau, aku tak mau dunia, aku mau surga. Lepas itu Allah Subhanahu wa taala tertawa. Baginda Nabi SAW pun juga tertawa. Para sahabat juga tertawa. Ibnu Abbas yang menceritakan ini juga tertawa. Lalu orang tersebut diberikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. La haula wala quwwata illa billah. Ini luasnya rahmat Allah Subhanahu wa taala, Ar-Rahmanur Rahim. Sifat rahmatnya dibagi ke semua makhluk. Sama ada manusia yang muslim, yang beriman, yang kafir, ataupun jin yang kafir, jin yang Islam, ataupun haiwan, hama, diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ni sesama ni saling mengesihani, saling memberi, saling menolong, tidak lain dan tidak bukan ini merupakan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Bukan kasih sayang itu muncul daripada kita, dari sini, tak. Memang muncul daripada Ar-Rahmanur Rahim. Makanya ini disebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Tengok hadis dia. Tengok ni. Inna lillahi mi'ata rahmatin anzala minha rahmatan wahidatan bainal jinna wal ins. Allah Subhanahu wa taala memiliki 100 rahmat. Ini hadis riwayat Imam Muslim ya. Hadis yang ke-2752. Boleh cek nanti kalau nak cek lah. Kalau sempat lah, kalau ingat lah. Anzala minha rahmatan wahidatan bainal jinni wal ins. Allah Subhanahu wa taala menurunkan satu rahmat di antara jin dan manusia, wal bahaim dan haiwan-haiwan, wal hawami dan hama. Haiwan paling kecil. Fabiha yata'atafuna, maka dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala mereka saling berkasih sayang. Ini rahmat yang ada pada mereka bukan muncul daripada diri mereka sendiri, bukan dimunculkan oleh sifat mereka sendiri, bukan dimunculkan oleh karakteristik mereka sendiri, tetapi dia bersumber daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa biha yatarahamun, dan mereka saling berkasih sayang dengan rahmat itu, yang dengan rahmat satu ni. Wa biha ta'tiful wahsyu ala waladihi, bahkan hewan yang sangat buas sekalipun dia berkasih sayang dengan anaknya. Tengok ni, kalau kita berjumpa dengan harimau, mungkin kita akan lari kan, takut dia makan. Siapa yang boleh berdiri di hadapan harimau? Dia kalau jumpa dengan harimau, mungkin dia terus akan berlari. Tak kisah dia lari ke jurang ke ataupun ke mana. Yang penting dia ingin menyelamatkan diri. Tetapi sebuas-buasnya hewan buas
Kalau kepada anak dia sendiri, dia akan menyayangi. Dia akan menyayangi. Ini termasuk daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa akhara Allah 99 rahmatan yarhamu biha ibadahu yaumil qiyamah. Dan Allah Subhanahu wa taala akan mengakhirkan, memberikan kemudian 99 rahmat kepada hamba-hambanya yang dikasihi di yaumil qiyamah. Semoga kita termasuk orang-orang yang mendapatkan 99 rahmat ini nanti di yaumil qiyamah. Makanya tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, selagi kita ada nafas, selagi kita ada nyawa untuk bernafas, selagi kita ada kesehatan untuk berucap, perbanyakkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala, minta keselamatan kepada Allah. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Semua doa-doa dalam solat itu dibaca. Apa yang kita minta dalam doa-doa solat itu tidak lain dan tidak bukan. Yang kita minta sebetulnya adalah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebab kita semua ni masuk ke dalam syurga bukan dengan amalan kita, melainkan dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan baginda Nabi. Bukan karena Nabi, bukan karena Rasul baginda Nabi masuk surga, tetapi min fadlihi wa rahmatihi, daripada kurnianya dan rahmatnya, sebagaimana yang disebutkan dalam hadis yang sahih. Okey, nah. Okey. Di antaranya lagi kisah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ni. Mungkin hadis ni banyak kita dengarkan ya. Hadis ini merupakan hadis riwayat oleh Imam Muslim. Hadis yang ke-2245. Tengok ni. Kita pernah mendengar tak seorang pelacur yang seorang wanita yes. Itu dia. Ada yang tahu semua kan? Tahu semua? Ada yang tak tahu tak? Okeylah, saya baca dululah. Okey, kalau yang tahu alhamdulillah. Jangan bosan untuk mendengar. Kalau yang tak tahu, dengarkan. Anda tengok ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu menceritakan, ada suatu hari anna imra'atan baghiyan ra'at kalban fi yawmin harran yutifu bi bi'rin qad adla'a lisanahu min al-'atash fanaza'at lahu bimuqiha faghufira lahu. Tengok ni, yang bermaksud seorang wanita. Wanita ni boleh dikatakan seorang yang melacur lah, telah melihat seekor anjing. Seorang wanita yang sentiasa berzina ni melihat seekor anjing pada suatu hari yang panas sambil mengelilingi sebuah perigi. Anjing ni dia ada berada di persekitaran sumur lah, perigi lah. Anjing tersebut juga menjelirkan lidahnya karena dahaga. Wanita tersebut menanggalkan kasutnya lalu memberinya minum, maka telah diampunkan dosanya. Bayangkan ni, dosa zina ni berapa? Wal'iyadu billahi ta'ala. Tapi gara-gara dia menyelamatkan satu anjing, memberikan minum, dosa-dosanya diampunkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dah menunjukkan bahwasanya rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala begitu luas. Okey, mari kita sambung dalam buku kita. Okey, muka surat yang ke-20. Kalau ada soalan sebelum sambung, kita ada dalam 10 minit lagi lah. Kalau ada yang mau bertanya, bolehlah. Ana sambil minum dulu. Bismillah. Ya, nam. Ya, betul. Kalau dengan rumah Allah, maka perlu orang membuat kebaikan. Baik, memang betul. Memang disebutkan hadisnya ada sahih. Anda kalau tak silap pernah bacakan minggu lepas ya, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala kata baginda memasukkan manusia ni ke dalam syurga atas rahmatnya. Lalu sahabat bertanya, engkau Rasulullah masuk syurga dengan rahmatnya juga? Ya, aku pun macam tu. Aku masuk syurga ni karena rahmat Allah, kasih sayang Allah. Bukan karena semata-mata karena amalanku, bukan. Tetapi aku masuk surga ni karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala ada kunci dia.
Rahmat Allah Subhanahu wa taala di yaumil qiyamah tidak serta-merta dibagikan kepada semua orang, kepada semua hambanya, kecuali kepada mereka yang beriman. Itu je. Kalau di akhirat. Kalau di dunia Allah tidak memilih sama ada orang kafir ke, orang muslim ke, semua akan mendapatkan nikmat secara merata. Namun di yaumil qiyamah yang akan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang beriman. Makanya kita di dunia ni selagi kita hidup, perbanyaklah berbuat kebaikan, terutama menjalankan perkara-perkara yang diwajibkan, yang diperlukan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga melaksanakan apa yang disunnahkan, supaya nanti di yaumil qiyamah kita mendapatkan rahmat. Bukan kerana Allah Subhanahu wa taala memasukkan seseorang ke dalam surga dengan rahmatnya, kita tak perlu berbuat amal baik. No. Buktinya orang kafir, mereka banyak berbuat amal baik juga. Mereka suka menyumbang, suka menolong, kan? Tapi di yaumil qiyamah dia tidak mendapat rahmat. Digoreng, ya, di dalam api neraka. Ya, sehancur-hancurnya. Ya, betul. Ya, sebagaimana disebutkan dalam Al-Quran, walladzina innalladzina ceritanya secara translation macam ni. Orang-orang yang kafir nanti akan dimasukkan ke dalam neraka, disiksa. Sehingga apabila kulit ni mengelupas, hancur semua, jatuh semua, maka kulitnya akan digantikan dengan kulit yang baru. Kullama nadijat qulubuhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adab. Setiap kulit mereka itu hangus, jatuh karena dahsyatnya siksa api neraka, kami gantikan kulit itu dengan kulit yang baru. Kenapa? Supaya mereka merasakan azab kami, kata Allah Subhanahu wa taala. Manakala orang-orang yang beriman, yang bermaksiat, mereka akan mendapatkan keampunan Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dimaksud dengan rahmat. Boleh jadi orang yang beriman, yang bermaksiat, mereka tidak akan disiksa nanti. Mereka langsung dimasukkan ke dalam surga karena Allah berkasih sayang kepada dia. Macam orang tadi lah, di jalan merangkak-rangkak di sumber api tapi dia diselamatkan. Jadi kuncinya untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa taala di yaumil qiyamah mesti beriman, beramal saleh. Wa may ya'mal misqala dzarratin khairan yarah. Sesiapa yang berbuat amal kebajikan sebesar zarrah, maka dia akan mendapatkan balasannya nanti di yaumil qiyamah. Yes. Okey, ada lagi? Yes. Yes. Beramal dia ada panduannya. Tak boleh kita pandai-pandai ya. Tak boleh kita memandai-mandai, aku nak buat ni, nak buat ni, nak buat ini. Semua sunnah aku dah buat, aku sekarang nak buat yang baru, yang lebih canggih, yang lebih baik daripada sunnah. Tak boleh. Ya, dia beramal tidak mengikut sunnah, berarti amalan tersebut tertolak. Sebab dia tidak mengikut petunjuk Nabi SAW. Wa khairul hadi hadyu Muhammadin. Sebaik-baik petunjuk sunnah ke, petunjuk amalan wajib, petunjuk amalan sunnah adalah yang ditunjukkan oleh baginda Nabi SAW. Adapun sesuatu yang baik tetapi dia baru, tidak pernah dilakukan oleh baginda Nabi SAW, tertolak. Apa hadis dia? Man ahdasa fi amrina ma laysa fihi fahuwa ruddun. Sesiapa yang berbuat sesuatu yang baik, ini bukan sesuatu yang buruk, sesuatu yang baik, dan sesuatu yang baik ini tidak pernah dilakukan oleh kami, dicontohkan oleh kami, mardud, tertolak. Jelas. Itu dia. Intinya kalau kita mau beramal, tengok dulu. Ini sesuai tak ni? Kalau saya buat macam ni. Kalau tak tahu, tanya ustaz dulu. Tanya dia yang faham dulu. Kalau saya buat ini, bahkan disebutkan oleh Abdullah bin Umar kalau tak silap. Kullama yarahu kullu bid'atin dhalalah wa in yaraha an-nasu hasanah. Ini kata para sahabat yang mulia, Abdullah bin Umar, yang sangat berhati-hati dengan perkara yang baru. Setiap perkara baru yang diada-adakan, meskipun dia dipandang baik oleh manusia,
Abdullah bin Umar, bukan kata saya ya. Cek nanti dalam hadisnya ni, takut kata ustaz. Kata Ibn Umar, kullu bid'atin dhalalah wa in yaraha hasanah. Meskipun dia baik di mata manusia, dia tetap tergolong pada bid'atun dhalalah, perkara-perkara baru yang tersesat. Maka berhati-hati. Kita cari jalan aman je. Maka saya sering katakan, kalau kita nak hisab yang mudah, yang ringan, jauhi perkara ini. Setiap amalan kita ni yang kita buat akan dicek nanti. 1, 2, 3, 4, 5. Kamu begini-begini, pernah begini-begini. Akan dicek nanti. Kenapa kamu berbuat seperti ini? Siapa yang mengajarkan? Dicek. Semakin banyak amalan-amalan baru yang dia lakukan, maka semakin beratlah dia hisabnya. Sementara kita di dunia sentiasa memohon kepada Allah, Allahumma hasibni hisaban yasira. Ya Allah, hisablah aku dengan hisab yang ringan. Kalau kita buat benda-benda baru, benda-benda pelik yang kita sangka itu baik, itu sunnah, itu mesti akan ditanya nanti di yaumil qiyamah, akan memberatkan. Jadi untuk kita menjauhi hisab-hisab yang seperti itu, tinggalkan. Say goodbye. Jangan kita berfikir ini kan baik, ini kata ini kata itu. Tinggalkan. Lebih baik tinggalkan. Naam, hada wallahu taala alam. Ada lagi? Ada. Okey, saya baca dulu ya. Saya nak baca 3 paragraf dulu. Oh, sedikitnya hari ini ya. Allah amat berbelas kasih kepada manusia, selalu mengingatkan akan azabnya bagi sesiapa di antara mereka yang tidak mahu beriman. Dia memberi kesempatan bagi mereka untuk kembali kepada jalannya, melarang mereka berputus asa daripada rahmatnya, mengajak mereka agar bertaubat kepadanya. Allah akan mengampuni segala kesalahan dan dosa mereka. Tengok ni, Allah Subhanahu wa taala berfirman, قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Maksudnya, katakanlah, hai hamba-hambaku yang melampaui batas terhadap diri mereka sendiri, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah. Tengok ni, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita supaya jangan berputus asa dari rahmat Allah. Minta tolonglah kepada Allah, berdoalah kepada Allah. Allah akan tolong kita. Allah akan memberikan rahmat kepada kita. Sebesar apapun problem yang kita hadapi, insya-Allah dapat diselesaikan dengan cara berdoa kepada Allah dan terutamanya berusaha. Minta kepada Allah. Ini kata Allah, la taqnatu min rahmatillah. Engkau jangan putus asa daripada rahmat Allah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Betapapun besar dosa kita yang kita lakukan, sama dengan gunung, bahkan sama dengan langit, dengan bumi, innallaha yaghfiru dzunuba jami'an. Sesungguhnya Allah mengampuni semua dosa. Innahu huwal ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Sambung. Dengan kasih sayangnya Ar-Rahman memerintahkan orang-orang yang beriman agar selalu berbuat kebaikan, berkasih sayang, tolong menolong, memberi jalan kemudahan. Allah akan berkasih sayang kepada mereka yang mengasihi yang lainnya. Baginda Nabi SAW bersabda, Ar-Rahimuna yarhamukumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Orang yang mengasihi dan menyayangi akan dikasihi dan disayangi oleh Allah Ar-Rahman. Rahmatilah yang ada di bumi, nescaya kamu akan dirahmati oleh zat yang ada di langit. Perintah untuk menyayangi sesiapa sahaja yang ada di bumi dalam hadis ini bukan hanya ditunjukkan kepada manusia, tetapi ia ditunjukkan kepada semua yang ada di bumi. Berbelas kasihan kepada manusia yang baik dan jahat, makhluk yang berakal ataupun tidak, burung dan binatang buas. Hal ini dinyatakan oleh Ali Muhammad Al-Qari dalam Syarah Al-Miskatul Masabih halaman 182 juzuk yang ke-9. Naam. Okey, insya-Allah kita akan sambung pada minggu hadapan ni lah untuk Asmaul Husna ni, iaitu kesan beriman kepada nama Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Apa kesan dia? Setelah kita memahami makna ataupun maksud Ar-Rahman Ar-Rahim, lepas tu kita akan mempelajari tentang kesan beriman kepada nama Ar-Rahman Ar-Rahim. Baik.
نعم هذا والله تعالى أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئا. Terima kasih semua. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.